Okey, kita macam mana? Macam mana kedudukan dia? Tadi dia duduk macam mana? Okey, nampak eh? Ingat angkat, letak atas paha. Awak tak payah angkat, silap air bulan. Depan, menyondol. Okey, ketua. Up, up. Okey. Okey, ketua lepaskan tangan. Duh, cik, angkatkan. Oh, ni mampu dah ajar. Dia pandangkan sebab. Boleh.